Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Kumpulan Brandy Badges akan membentangkan isu-isu pembangunan organisasi syarikat Mister DIY Malaysia Berhad. Ahli kumpulan kami, Brandy Bejas, terdiri daripada saya sendiri, Nur Hafizah binti Firdaus, nombor metrik 289187, Nur Hidayah binti Firdaus, nombor metrik 289174, Aris bin Razali, nombor metrik 289293, Muhammad Alif, bin Azman Shah 289348, Radin Anak Kelanang nombor matriks 289397 dan Jessica Anak Tambah nombor matriks 289311. Mr. DIY Group Malaysia Berhad adalah peneraju utama dalam industri peruncitan barangan keperluan rumah di Malaysia dengan lebih 1,255 cawangan di Malaysia dan Brunei. Syarikat ini telah berkembang pesat Sejak tahun 2005 dengan menawarkan lebih 20,000 produk pada harga berpatutan dengan strategi pertumbuhan agresif dan transformasi digital. Walaupun berjaya di peringkat global, Mr DIY turut menghadapi cabaran organisasi seperti ketidakseimbangan gaji, pengurusan sumber manusia yang memerlukan intervensi pembangunan organisasi agar lebih berdaya saing. Pembentangan ini akan membincangkan isu strategik teknostruktural, proses manusia dan pengurusan sumber manusia yang mempengaruhi kelestarian dan keberkesanan Mister DIY serta cadangan intervensi untuk mengatasi cabaran tersebut. Mister DIY amat menitik beratkan pelaksanaan diagnosis sebelum sebarang intervensi perubahan dilakukan memandangkan skala pertumbuhan fizikal dan perubahan struktur organisasi syarikat sangat pesat. Analisis SWOT di antara pen teknikan analisis yang efektif dalam mengenal pasti isu-isu utama yang berkaitan dengan pembangunan organisasi. Kaedah ini memberi tumpuan kepada empat komponen iaitu kekuatan, kelemahan, peluang dan ancaman yang dihadapi oleh organisasi. Dari aspek kekuatan Mr. DYM mempunyai kelebihan yang ketara melalui jaringan kedai fizikal yang meluas di seluruh negara. Yang kedua adalah dari segi kelemahan. Mr. DYM masih bergantung secara besar kepada jualan fizikal di kedai, sedangkan transformasi digital masih belum dimanfaatkan sepenuhnya. Dari aspek peluang, pula, Mister DIY berpotensi besar untuk memperluaskan capaian pasaran melalui pembangunan platform dalam talian dan penggunaan teknologi baru. Trend pengguna yang semakin cenderung kini kepada pembelian secara digital membuka ruang bagi syarikat untuk meningkatkan kehadiran dalam talian dan memperluaskan sistem penghantarannya. Dan yang terakhir adalah dari sudut ancaman. Mister DIY menghadapi persaingan sengit daripada peruncit dalam talian dan fizikal yang menawarkan lebih rendah harganya serta pengalaman pengguna yang lebih inovatif perubahan tingkah laku pengguna kini juga lebih mengutamakan pembelian atas layanan turut memberi tekanan kepada Mr. DIY untuk menyesuaikan diri dengan kehendak pasaran. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aris B. Razali, nombor metrik 289293. Hari ini, saya ingin membentangkan hasil diagnosis yang telah dijalankan terhadap sebuah syarikat tempatan yang tidak asing lagi iaitu Mr. DIY Group Malaysia Berhad. Syarikat ini terkenal dengan pertumbuhannya yang pesat namun dalam kejayaan itu terdapat beberapa isu penting yang harus diberi perhatian Kita mulakan dengan isu strategik Syarikat menghadapi cabaran dalam mengembangkan cawangan secara agresif di seluruh negara Walaupun perkembangan ini membuka peluang perniagaan dan pekerjaan, ia juga menimbulkan risiko dari segi kawalan kualiti dan pengurusan sumber. Seterusnya dari segi isu proses manusia, kita dapat ketaksamaan gaji dan kalangan pekerja di dalam kalangan pekerja serta cabaran dalam memotivasi mereka. Ini boleh menjejaskan semangat kerja dan prestasi keseluruhan syarikat itu sendiri. Beralih kepada isu teknostruktural, Mr. DIY telah mula melabur dalam automotif dan membina gudang robotik untuk memenuhi keperluan pembelian dalam talian yang semakin meningkat. Langkah ini penting namun memerlukan pelaksanaan yang teliti agar pelaburan ini memberi pulangan yang optimum. Akhir sekali, isu pengurusan sumber manusia. Latihan dan pembangunan pekerja masih belum mencukupi. Dan aspek diversity dalam tenaga kerja juga perlu diberi perhatian bagi menjamin kesaksamaan dalam kemajuan organisasi secara menyeluruh. Kesimpulannya, diagnosis ini memberi gambaran menyeluruh tentang kekuatan dan kelemahan organisasi itu sendiri. Dengan tindakan yang tepat, Mr. DIY mampu mengekalkan kedudukannya sebagai peneraju industri. Kita sambung dengan rakan saya seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Hidayah binti Firdaus, nombor 289174. Saya akan membentangkan isu strategi pengembangan cawangan pesat. Pengembangan cawangan Mr. Mr. DIY mempunyai uh, cawangan melebihi iaitu sebanyak 1,255 cawangan di Malaysia dan Brunei termasuk jenama subsidiary termasuklah seperti Mr. Toy dan Mr. Dollar untuk memperkukuhkan dominasi pasaran cabaran logistik, urusan operasi dan logistik menjadi sangat rumit dengan jawapan yang sangat banyak terutama di kawasan dua bandar iaitu kawasan sukar diakses dan kos penghantaran yang tinggi. Seterusnya ialah strategi pemasaran perlu penyesuaian produk dan promosi mengikut profil dua bandar untuk mengelakkan jualan rendah dan persaingan dengan kedai tempatan yang terakhir transformasi digital iaitu pengembangan fizikal perlu disokong dengan pengalaman Omni Channel untuk memenuhi keperluan pelanggan model pasca pandemik. Sekian, terima Salam sejahtera, saya Jessica Anak Tambah, nombor metrik 289311. Pada hari ini, saya akan menjelaskan berkenaan isu teknostruktural. Pada pasca COVID-19, Mr. DIY telah melabur sebanyak 5, sebanyak 5 juta untuk membina sebuah gudang robotik. Gudang robotik ini adalah bertujuan untuk meningkatkan kecekapan, kecekapan pemprosesan pesanan dan pengurusan stok. Gudang robotik Mr. DIY ini membolehkan peningkatan keupayaan tiga, sebanyak 3 kali ganda berbanding kaedah manual. Tidak ketinggalan juga, ia mempunyai beberapa uh, kelemahan khasnya mewujudkan jurang digital. Risiko ketidaksediaan pekerja terhadap teknologi baru boleh mengganggu operasi dan menjejaskan budaya organisasinya. Hal ini kerana tidak ramai pekerja yang memiliki kemahiran dalam kemajuan teknologi. Bagi impak psikososial, automasi boleh menimbulkan kebimbangan kehilangan pekerjaan dan menjejaskan moral dan komitmen pekerja. Bagi isu proses manusia pula, dari sudut pengamangan pesat Mr. DIY ke seluruh negara, termasuk kawasan bandar ataupun luar bandar, dan syarikat ini telah membuka lebih seribu cawangan ataupun peluang pekerjaan bagi menangani keperluan operasi yang semakin meningkat. Walaupun inisiatif ini memberi impak positif kepada kadar pengangguran pasca pandemik, terdapat isu ketara berkaitan ketaksamaan gaji. Pekerjaan di bandar menerima gaji yang lebih tinggi berbanding pekerja di luar bandar. Ini menimbulkan rasa tidak puas hati walaupun beban kerja adalah setara. Tambahan juga, ini boleh memberi kesan negatif terhadap motivasi, prestasi kerja dan tahap kepercayaan pekerja terhadap majikannya. Bagi kesejahteraan psikologi, perubahan kerja pasca pandemik dan tekanan operasi menyebabkan keletihan kerja, kurang sokongan emosi dan kadar keluar masuk pekerja adalah tinggi. Perubahan yang mendadak, pendekatan yang berorientasikan pendadahan yang mendadak tanpa pendekatan yang berorientasikan manusia boleh meningkatkan kadar keluar masuk bekerja ataupun employee turnover dan menjejaskan produktiviti dalam jangka masa yang panjang. Bagi menekankan komunikasi yang berkesan, latihan serta pembangunan pasukan adalah penting. Ketiadaan komunikasi yang terbuka antara pihak pengurusan dan pekerja boleh menyebabkan rasa tersisih seterusnya menjejaskan semangat kerjasama dalam organisasi Bagi isu pengurusan sumber manusia, pertumbuhan pesat Mr DIY di seluruh Malaysia menjadikan pengurusan sumber manusia itu adalah satu cabaran yang agak besar khasnya dalam aspek latihan dan pembangunan pekerja Sebagai organisasi runcit berskala besar, Mr. DIY memerlukan tenaga kerja yang bukan sahaja ramai, bahkan juga cekap serta mampu menyesuaikan diri dengan persekitaran perniagaan yang pantas dan berasaskan teknologi. Walau bagaimanapun, laporan menyebutkan bahawa terdapat kekangan dalam penyampaian latihan secara berstruktur dan konsisten kepada semua pekerja, terutamanya bagi cawangan-cawangan baru yang terletak di kawasan luar bandar. Ketidak, ketidakseimbangan dalam latihan boleh menyebabkan perbezaan prestasi kerja antara cawangan. Tambahan pula, kekurangan pelan pembangunan kerjaya yang jelas dalam Mr. DIY menyebabkan sebahagian daripada pekerja adalah kurang motivasi dan kadar keluar masuk pekerja adalah tinggi, khasnya di barisan hadapan. Itu sahaja untuk pembentangan saya hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya ialah Muhammad Alif bin Azman Shah dan di sini saya akan menerangkan berkaitan cadangan-cadangan intervensi berkaitan misteri awal. Cadangan-cadangan ini terbahagi kepada beberapa iaitu intervensi strategik di mana ia merupakan pengembangan cawangan yang pesat mesti di mampu untuk uh, terus memperkukuhkan kedudukannya sebagai penderaju utama di dalam industri percintaan tempatan melalui strategi pengembangan cawangan yang mm. secara agresif dan pesat. Ini juga termasuk melalui pembukaan-pembukaan kedai di bawah jenama mereka sendiri iaitu seperti Mr. Toy, Mr. Dollar dan Mr. DIY Express sendiri. Di mana peluasan ini bukan sahaja memperluaskan liputan geografi syarikat itu sendiri, malah ia mampu untuk memperluaskan penawaran produk dan segmen bagi pelanggan-pelanggan mereka. Di mana pada tahun 2024, syarikat ini telah memberi tempuan yang khas kepada dengan membuka lebih kurang 180 cawangan baharu di mana ianya juga meliputi kawasan-kawasan seperti Sabah dan juga Sarawak. Strategi ini menunjukkan bahawa Keyakinan Mr. awal untuk menerusi pasaran baharu yang berpotensi tinggi dan meningkat kepercayaan jenama mereka sendiri itu melalui pelanggan pelanggan mereka di seluruh negara. Namun, ketubuhan pantas ini mampu membawa pelbagai jenis cabaran sendiri, terutamanya di dalam memastikan setiap cawangan baharu beroperasi dengan cekap dan efisien di dalam memenuhi keperluan-keperluan komuniti setempat mereka. Uh, upaya organisasi ini di dalam menyeraskan operasi mampu meningkatkan kecekapan logistik dan memahami latar belakang demografi serta budaya tempatan tanpa perancangan-perancangan ini yang teliti dan sokongan struktur organisasi yang mantap pertubahan fizikal ini berisiko untuk menjejaskan kualiti perkhidmatan dan kebesaran operasi keseluruhan mereka itu sendiri uh, dan uh, in intervensi teknostruktural merupakan penggunaan gudang robotik ataupun e-dagang di dalam era revolusi industri 4.0, penggunaan automasi dan sistem digital telah menjadi elemen penting di dalam meningkatkan kecekapan operasi organisasi, khususnya bagi syarikat berskala besar seperti Mr. Lee sendiri. Di dalam menghadapi cabaran pengurusan rantai yang bekalan yang kompleks akibat pembukaan cawangan baharu serta agresif, pihak syarikat Mister DIY telah mengambil langkah strategik dengan membangunkan pusat pengedaran yang beroperasi secara automatik yang dilengkapi dengan pelbagai teknologi-teknologi ro robotik dan sistem pintar. Pendekatan ini dapat disokong melalui pelaksanaan intervensi reka bentuk kerja yang berasaskan Socio-Technical Systems ataupun SDS iaitu yang bermaksud, membawa masuk kepada penyelarasan yang seimbang di antara teknologi dan manusia di dalam sistem kerja melalui pendekatan ini, pekerja tidak digantikan sepenuhnya oleh mesin. Namun di sebaliknya, peranan mereka diperkaya dan diubah suai agar selari dengan keperluan teknologi, sistem automatik serta memantau kebesaran operasi yang secara langsung mampu meningkatkan kepuasan kerja dan produktiviti mereka di dalam mencapai matlamat telah diimpikan. Selain itu juga, kebesaran intervensi teknostruktural ini dapat ditingkatkan dengan pelaksanaan sistem Enterprise Resources Planning ataupun ERP secara menyeluruh di seluruh organisasi. ERP bertindak sebagai platform integrasi yang menghubungkan fungsi penting seperti inventory, pengurusan permintaan pelanggan, logistik dan kewangan. Pelaksanaan ERP ini membolehkan pemantauan masa nyata terhadap data inventori, inventory, permintaan pasaran dan status perhantaran di seluruh cawangan. Hasilnya, proses pengambilan keputusan menjadi lebih cepat dan tepat. Menurut laporan tahunan Mr. DIY pada tahun 2023 juga, syarikat telah membina pusat pengedaran automatik seluas 1 juta kaki persegi di Selangor bagi menyokong pertumbuhan jangka panjang dan meningkatkan kecekapan pahataran ke lebih seribu carawangan di seluruh negara. Di mana hasil usaha ini, perkembangan ini mampu menunjukkan pelaburan besar Mr. DIY di dalam teknologi pengurusan rata yang bekalan yang bersepadu selaras dengan tutupan pasaran rujuk pada kesini semakin dinamik. Selain itu juga intervensi proses manusia juga boleh digunakan di mana ia melibatkan isu komunikasi dan kepelbagaian budaya. Dalam menghadapi kepelbagaian budaya, budaya kerja dan perkembangan penegakannya pantas semakin pantas mesti di awal perlu menumpukan perhatian kepada pembangunan proses manusia yang efektif melalui intervensi berasaskan komunikasi dan hubungan interpersonal di dalam organisasi. Pertubuhan syarikat yang pesat telah mewujudkan cabaran dari sudut penyesuaian budaya kerja di antara kaki tangan dan dari segi kepelbagaian latar belakang dan juga etnik. Ini juga termasuk perbezaan dari segi bahasa, nilai dan gaya komunikasi. Kadang-kadang ini menuntut pendekatan intervensi proses manusia seperti latihan pembangunan pasukan dan juga peningkatan komunikasi organisasi bagi meningkatkan kub. Keupayaan kerjasama di antara pekerja serta membina budaya organisasi yang sihat dan harmoni. Salah satu isu utama yang sering timbul ialah ketegangan di antara pekerja senior dan pekerja baru. Terutamanya di cawangan yang baru dibuka secara besar-besaran di dalam tempoh yang singkat. Ketidaksimangan ini menjejaskan kesepaduan pasukan dan produktiviti secara keseluruhannya. Oleh demikian, latihan yang diasaskan mengikut kesepaduan kumpulan seperti team building workshops dan conflict resolution training wajar dilaksanakan bagi membina hubungan kerja yang lebih positif, meningkatkan kepercayaan dan mengurangkan konflik interpersonal di antara pekerja. Latihan ini bukan sahaja mampu membantu di dalam mewujudkan persekitaran kerja yang lebih harmoni tetapi juga ini mampu meningkatkan motivasi dan kepuasan kerja di dalam melahirkan tenaga kerja yang berprestasi tinggi sama ada di cawangan-cawangan canggung luar bandar ataupun di dalam bandar utama. Intervensi pengurusan sumber manusia juga merupakan satu platform penting di mana mereka lebih memfokuskan kepada ketidaksamaan gaji dan peluang kerjaya. Sumber manusia itu sendiri merupakan aset utama setiap organisasi. Mister DIY tidak terlepas daripada berdepan dengan cabaran di dalam memastikan penjelasan sistem latihan dan pembangunan pekerja bagi menyokong pertumbuhan organisasi serta mengekalkan daya saing di dalam industri runcit. Dengan pertambahan cawangan yang begitu pesat, wujud keperluan yang amat penting bagi memastikan setiap kaki tangan memiliki tahap kompetensi dan pengetahuan syarikat selari dengan kehendak serta kemahiran teknikal, pemahaman terhadap budaya, kerja dan juga organisasi serta keupayaan mereka di dalam menyampaikan perkhidmatan yang berkualiti tinggi kepada pelanggan. Sekian daripada saya. terima kasih. Seterusnya adalah cabaran dan cadangan penambahbaikan. Yang pertama adalah cabaran sumber manusia dan latihan yang kedua adalah keterbatasan infrastruktur teknologi dan logistik Yang ketiga adalah kebimbangan perubahan organisasi dan rintangan budaya Yang keempat adalah ketidakpastian ekonomi dan persekitaran makro Dan yang kelima adalah risiko ketidakpadanan pelaksanaan strategi dan risiko operasi ini adalah cadangan penambahbaikan bagi Mr. DIY Yang pertama adalah pengalaman pelanggan Mr. DIY perlu menyediakan perkhidmatan yang lebih proaktif Ianya perlu menyediakan latihan semula pekerja bagi meningkatkan kemahiran komunikasi dan layanan mesra pelanggan Yang kedua adalah pengurusan sumber manusia ini ini merujuk kepada kesejahteraan pekerja. Jadual kerja yang lebih fleksibel, ruang waktu rehat yang mencukupi dan inisiatif kerja yang adil untuk mengelakkan keletihan dan uh, turnover yang tinggi bagi pekerja. Seterusnya adalah kelestarian. Kurangkan penggunaan plastik sekali guna galakkan penggunaan beg yang boleh guna semula dan uh, beri inisiatif kepada pelanggan yang menggunakan yang membawa beg sendiri. Yang kelima adalah reka bentuk dan susun atau kedai. Mr. DIY haruslah mengen mengenengahkan susun atau kedai yang lebih mesra pengguna iaitu kategorikan barangan yang lebih jelas papan tanda yang lebih besar dan ruang berjalan kaki yang lebih luas. Sebagai kesimpulan, syarikat Mr. DIY menunjukkan komitmen tinggi untuk terus berkembang dalam landscape perniagaan yang semakin mencabar melalui pemerkasaan inovasi pelaburan dalam modal insan serta penekanan terhadap takbir urus dan pengurusan risiko Mr DIY berada di landasan yang tepat untuk kekal kompetitif dan relevan di masa hadapan. Inisiatif seperti otomasi dan pembangunan gudang atau uh, robotik bukan sahaja menjadikan operasi lebih efisiensi tetapi efisien malah meningkatkan pengalaman pelanggan dalam masa yang sama, fokus terhadap latihan dan pembangunan kemahiran pekerja memperkukuhkan kekuatan dalaman organisasi itu sendiri. Dengan strategi yang menyeluruh ini, jelas bahawa Mr. DIY bukan sekadar mengikut arus, malah mencipta arusnya sendiri sebagai peneraju industri runcit di Malaysia. Sekian saja pembentangan kumpulan kami, Brainy Pages yang baik segalanya datangnya dari Allah dan segala kekurangan adalah dari pihak kami sendiri. Terima kasih atas perhatian yang diberikan terhadap presentation kami ini. Sekian terima kasih.